Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Faiz Syairah Nizam. Mahkamah Magistrat Kuantan menolak permohonan reman oleh SPRM terhadap seorang ketua polis daerah bagi membantu siasatan berhubung dakwaan menerima rasuah. Keputusan itu dibuat Magistrat Tengku Iliana Tuan Kamaruzaman. Suspek berusia 53 tahun ditahan pada Selasa untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 17(E) Akta SPRM 2009. Peguam mewakili suspek, Datuk Bob Arumugam, berkata permohonan reman itu ditolak kerana SPRM sepatutnya menggunakan Seksyen 49 Akta SPRM 2009 yang memberi kuasa khusus kepada agensi itu semasa siasatan dilakukan. SPRM sebaliknya mengemukakan permohonan reman itu mengikut Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah KPJ. Semalam, media melaporkan pegawai kanan polis itu ditahan berhubung dakwaan menerima rasuah dianggarkan bernilai lebih RM1 juta yang dikatakan berlaku sejak 2017 hingga 2022. Seorang penyelia kilang direman 3 hari bagi membantu siasatan berhubung tindakan mengasari seorang wanita. Perintah reman dikeluarkan Magistrat Siti Hanun Muhammad Sah di Mahkamah Magistrat Tapah. Kejadian berlaku pada pukul 5.53 petang Rabu ketika mangsa dan adiknya dalam perjalanan turun dari Cameron Highlands menuju Tapah. Mangsa dikatakan mahu memotong sebuah kereta di hadapannya yang dipandu suspek namun gagal. Suspek telah menunjukkan isyarat lucah sebelum turun dari kenderaan. Dalam video yang tular, suspek memarahi pengadu dan bertindak memukul kepalanya serta mengeluarkan kata-kata ugutan. Dua lelaki dihadapkan ke Mahkamah Session Ipoh atas pertuduhan melakukan rompakan bersenjata di Taman Ria Ipoh bulan lalu. Tertuduh M. Hari Chandran, 41 tahun dan Eddie Lawrence, 39 tahun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Ainul Syahrin Muhammad. Mengikut pertuduhan, suspek telah melakukan rompakan berkumpulan dengan bersenjatakan pisau terhadap seorang warga emas berusia 72 tahun di nombor 50 Rigat Tasik Timur 20 Taman Ria Ipoh pada pukul 3 pagi 24 Mei lalu. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 395 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 397 Kanun Sama. Mahkamah membenarkan tertuduh masing-masing diikat jamin RM15,000 dengan seorang penjamin dan menetapkan 7 Julai depan untuk sebutan semula kes. Mahkamah turut mensyaratkan kedua-dua tertuduh tidak mengganggu saksi pendakwaan serta perlu melapor diri ke balai polis berdekatan 2 kali sebulan. Perak bersedia menjual pasir dan batu kepada Pulau Pinang sekiranya terdapat permintaan. Menteri Besar Datuk Seri Sarani Muhammad berkata langkah itu boleh dilaksanakan sekiranya harga yang ditawarkan berpatutan. Jelasnya, langkah itu juga mampu memberi pendapatan kepada negeri. Datuk Seri Sarani ditemui pada Majlis Akad Penyerahan Lembu Korban Sumbangan Kerajaan Negeri Perak. 400 ekor lembu korban bernilai RM2.92 juta disumbangkan kepada kerajaan negeri oleh syarikat berkaitan kerajaan JLC Negeri Perak sempena Aidiladha. Banjir di Haiti mengorbankan sekurang-kurangnya 51 nyawa, 18 hilang manakala 140 lagi cedera. Hujan lebat telah menyebabkan air sungai melimpah dan mencetuskan banjir lumpur serta menjejaskan 39,459 keluarga selain menyebabkan ribuan orang hilang tempat tinggal. Hujan bermula dari Jumaat dan semakin lebat pada hujung minggu memaksa penduduk meninggalkan rumah mereka, terutamanya di kawasan West, Nip, Sud S, Northwest dan Center. Kawasan metropolitan Port-au-Prince turut menjejas teruk. Hujan dijangka berterusan sehingga Khamis. Baik, sekian berita semasa. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.